Kemenangan Vivian Wong Siri dalam PRK Parlimen Sandakan satu manifestasi sokongan masyarakat Sandakan terhadap kerajaan baru yang dibentuk setahun lalu tetap utuh. Ia juga menunjukkan rakyat menantikan kesinambungan perjuangan dan pembangunan yang akan dilaksanakan seperti dijanjikan dalam pilihan raya umum ke-14 lalu. Menurut pensyarah kanan, program komunikasi Fakulti Kemanusiaan, Seni dan Warisan Universiti Malaysia Sabah, Datuk Lee Kwok Tiong, kemenangan Vivian sudah dijangka berdasarkan rekod dan prestasi DAP di kawasan itu sejak PRU 1978. Malah kehadiran para pemimpin utama PH seperti Timbalan Perdana Menteri yang juga pengerusi Majlis Penasihat PKR, Datuk Seri Dr. Wan Azizawan Ismail, Menteri Pertahanan selaku Presiden Parti Amanah Negara Mohamad Sabu, penasihat DAP Lim Kit Siang dan banyak menyumbang kepada kemenangan Vivian dalam PRK Sandakan. Sebahagian besar daripada pengundi, walaupun meskipun mereka merasakan dalam tempoh 12 bulan ini kos sara hidup meningkat, ekonomi tidak begitu baik, so mereka masih lagi ada satu macam perasaan ingin bagi peluang kepada Pakatan Harapan untuk meneruskan agenda perubahan tersebut sekurang-kurangnya sehingga G15. Beliau mengulas perkara itu dalam satu temu bual khas RTM di Kota Kinabalu.